Saya saya cuma nostalgic hari ni. Tak ada sebab saya Tak pakai ada baju kena ni. mengena lah. Cuma ha? Tak ada kena mengena dengan apa-apa berita mutakhir. Tak ada saya bernostalgia sebab saya teringat ini baju daripada Sukan C tahun Ya. 2017 dan baju ni direka oleh pereka tempatan Abstracts, local design company Hmm. dan saya suka baju saya yang luluskan reka bentuk baju ni. Ha. Oh, Tu okay. je. So Tu maknanya je. KJ sebagai Menteri Berdaya Sukan meluluskan reka bentuk baju ini. Ya, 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 okay. Itu ya. saja yang kita nak sebut. Okay. Okey. Ya. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 111 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya Syaril Hamdan. Syaril. Syaril berada di mana? Saya berada di Dalian di China. Dalian. Yes. Dalian tu di mana? Dalian ni di sebelah timur laut China. Satu tier 2 city tak silap saya. Jadi tier 2. Tapi tier 2 dia pun 6-7 juta orang. Jadi besar lah. 6-7 juta orang. 6 ke 7 juta orang yang saya dipahamkan tadi bila tanya sahabat daripada China. Jadi saya tak nampak macam 6-7 orang, 6-7 juta orang, tapi mungkin Greater Dalian dia lah agak besar. Industri pembuatan, saya dipahamkan ada industri petrokimia juga di sini. Menarik. Saya dah lama tak datang China dan ni kali pertama di kota Dalian. Syaril ada kat China untuk menghadiri WEF, persidangan ekonomi dunia. Persidangan Forum Ekonomi Dunia. World Forum Economic Ekonomi Dunia. Forum. Ya, ini Okey. program kedua terbesar mereka setiap tahun. Setiap tahun yang paling Hmm. besar Davos, yang ini dipanggil Summer Davos. So Summer untuk Davos. musim panas dia buat dekat China. 1 tahun dekat Dalian, 1 tahun dekat Tianjin. Dan apa Ya. tema utama tahun ini? Sebab biasanya dia akan pilih tema yang relevan dengan berita-berita dan juga perkembangan semasa. Ya, betul KJ. Untuk kali ni ada 6 tema. Antara temanya soal krisis iklim, soal ekonomi global yang baru. Tema ketiga China and the World, bagaimana China memposisi diri dalam dunia, soal kecerdasan buatan, soal modal insan. Itu antara 5 daripada 6 tema yang tersenarai dalam kali ini, dalam forum kali ini. Tapi yang saya tertarik KJ ialah tadi dapat satu sesi bersama dengan Premier Lee Chiang yang saya sudah tentu kita tahu baru pulang daripada Malaysia, tetapi beliau berucap di tempat sendiri, di negara sendiri, di Dalian ini, dan antara mesej utama yang saya tertarik adalah bagaimana beliau mahu memastikan bahawa globalisasi boleh kembali rancak. Ini mungkin nampak ironi. Dulu kita ingat yang nak globalisasi ni adalah Amerika Syarikat Barat, tapi kali ini nampak China yang pula mengatakan berhentilah kekangan-kekangan kepada free trade dan sebagainya dan kembalikan kepada asas pasaran bebas. So, sebuah negara yang dijenamakan komunis yang mahukan pasaran yang lebih bebas sekarang ini. Adakah Syaril nampak ada optimisme di kalangan pemimpin dan juga penggerak utama negeri China sebab mereka sedang mengalami masalah dan juga cabaran-cabaran ekonomi yang mungkin paling ketara sekali dalam tempoh 10-20 tahun yang lepas disebabkan beberapa gangguan contoh di pasaran hartanah dan sebagainya, dan ini menyebabkan tekanan terhadap Presiden Xi Jinping yang terpaksa mengeluarkan strategi baru, strategi industrialization yang baru, strategi renewable energy yang baru. Adakah Syaril nampak ada renewed optimism ataupun mereka masih lagi sedang cuba menangani masalah ekonomi yang dihadapi? Ya, beberapa poin KJ. Satu ialah kita kena ingat ni adalah negara China. Jadi
apa perasaan pemimpin mereka mungkin tidak akan dizahirkan, apatah lagi kepada orang luar macam kita. Kedua ialah kalaupun ada kekhawatiran, mungkin kita perlu lihat dari perspektif yang lebih besar, iaitu buruk-buruk China, susah-susah China pun KDNK mereka 5% yang diunjurkan untuk tahun ini. Jadi, when you say China is slowing down, relatively speaking, not really lah berbanding dengan negara-negara lain kan. Ini cuma standard yang sangat-sangat tinggi yang telah ditunjukkan oleh China sendiri dalam dekad sebelum ini. Dan poin ketiga KJ ialah kalaupun mereka menghadapi satu kesukaran sekarang ini, tetapi dari segi long view, saya rasa trend tidak boleh dielak lah, iaitu kebangkitan ataupun peningkatan China itu untuk menjadi satu kuasa besar adalah satu realiti yang tidak boleh dikekang. Jadi atas faktor-faktor itu saya rasa tak adalah satu pesimisme yang terlalu ketara. Ya, so Syaril, mungkin last question berkenaan dengan lawatan Syaril ke China ni. Nak tanya sikit, boleh ceritakan tentang Dalian ni? Adakah dia Dalian ni merupakan bandar yang moden dari segi kemudahan, dari segi prasarana dan lain-lain? Ya, sangat-sangat moden dalam erti kata hampir segala-galanya digital. Tidak ada penggunaan tunai. Jadi semua kena bayar melalui Alipay ataupun WeChat Pay. Malah kad kredit pun kurang digunakan, melainkan dalam hotel ataupun di tempat-tempat tertentu. Tapi kalau di luar, di shopping mall dan sebagainya, memang kena pakai Alipay dengan WeChat Pay. Kenderaan elektrik sangat-sangat dominan di jalan raya, dan bas elektrik pun sangat-sangat dominan di jalan raya. Jadi dia bandar yang tersusun luas, so it reminds me sikit macam Putrajaya ataupun Dubai is a very arranged, organized city. Jadi mungkin agak baru dalam konteks itu. Saya tak dapatlah peluang untuk tengok tempat yang jauh sedikit. Sebelum datang ke China, saya telah diberikan sedikit preview oleh kawan-kawan yang selalu datang ke China. Dia kata bersiap sedia untuk masuk ke dunia yang sangat-sangat asing kepada orang yang dah lama tak datang ke China. Dan bila saya sampai China, memang saya rasa macam itulah. It's a different world, exciting, dan saya macam gemar nak cuba datang kembali kalau ada peluang. Okey. Sebelum kita mula perbincangan episod kali ini, Syaril, ada beberapa perkara housekeeping yang perlu kita sampaikan kepada pendengar dan juga penonton setia Keluar Sekejap. Pertama adalah pelancaran kuliah sekejap. Episod pertama kita telah pun kita muat naik berkenaan dengan BRICS, dan insyaAllah ada beberapa episod lagi yang sedang diusahakan, sedang disiapkan. Apa pandangan Syaril tentang feedback yang kita terima? Sangat positif, mungkin lebih positif daripada saya sangka. Saya ingatkan mungkin dilihat macam penjelasan biasa-biasa saja, tetapi mungkin ramai yang mendahagakan sedikit tentang penjelasan yang lebih mudah, yang lebih ringkas, yang tidaklah mengurangkan sangat detail. Kita ada juga berikan butiran tapi dengan cara yang orang boleh terima. Jadi encouraging, positif, dan kita harap episod-episod kemudian pun sama. Saya ingat niat kita KJ ialah untuk memastikan kita punya pendengar tidak merasakan bahawa apa yang kita cakap dalam program ini, podcast ini, asing bagi mereka. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Syaril sebab mungkin disebabkan usaha saudara Syaril, sebab Syaril rapat dengan menteri-menteri dalam Kerajaan Madani, episod pertama Kuliah Sekejap telah pun diguna dalam TikTok Suara Madani. Barangkali ini platform rasmi kerajaan. Saya tak diberitahu. Kita tak dapat royalty apa-apa Tak tahu, saya pun tak pasti. Tiba-tiba Suara Madani dia ambil bulat-bulat kita punya video, dia letak kat situ. Apakah itu breaks? Tapi tak apalah, kita tak juga, dia potong yang awal tu KJ. Sebab yang awal tu kita buat, dia potong awal tu saya rasa. Masa awal tu kita bagi penjelasan ini adalah kena mengena dengan Keluar Sekejap. So dia tak ambil Keluar Sekejap tu, dia terus letak kita dua orang cakap tentang break, seolah-olah kita adalah jurucakap bagi Suara Madani lah, bagi akaun Suara Madani. Tak adalah kita perasan yang orang kerajaan nak kita jadi kakak pun.
Ya. Dia ni skizofrenik. Kadang-kadang dia serang kita, kadang-kadang dia guna kita sebagai juru cakap. Although Anyway, they could say the same about us. ya. Syaril, ada juga berita yang keluar semalam di akhbar tempatan dan juga di akhbar regional juga ada, saya tengok ada juga liputan. Ini berkenaan dengan KS lagi. Kita telah memeterai satu perjanjian dengan sebuah syarikat yang disenarai di Bursa BSKL, iaitu Kaca Digital Berhad. Apa cerita KS lagi ni? KS lagi ni adalah usaha terbaru KJ dan Syaril untuk mempelbagaikan produk-produk di bawah jenama KS secara keseluruhannya. Dan antara segmen yang mungkin kita belum betul-betul tackle adalah segmen gaya hidup, segmen di luar daripada perbincangan yang terlalu serius. Tetapi juga segmen yang ada minat daripada rakyat dan juga pendengar-pendengar kita. So kita cuba buat lifestyle content lagi je kan, lifestyle content yang kita tak nak bagi terlalu banyak butiran, kita nak surprise dulu. Tapi basically not so serious, konten-konten yang tidak terlalu serius, tetapi kita harap dapat ikutan dan liputan yang juga memberangsangkan. Benda yang remeh ke? Ya, tidak serius tapi tidak juga remeh. Contohnya mungkin soal gaya hidup yang sihat. Apakah rutin yang kita tahu KJ selalu lari, saya pergi ke gym. Jadi mungkin ada konten di sekeliling gaya hidup tersebut yang boleh kita popularkan. Wallahualam, kita cuba try test. Yes. Do our best. Okay, Syaril, kita mula dengan topik pertama lah ya. Pertama yang kita nak bincang ni adalah berkenaan dengan usaha yang terbaik lah. Saya nak ucapkan tahniah kepada Jentera Penerangan Madani yang telah berjaya untuk menjadi mesin basuh untuk Black Rock sampai dia jadi White Rock. Madani telah berjaya untuk menjadi mesin PR yang hebat, dahsyat untuk syarikat pengurus kewangan iaitu BlackRock, dan telah memberi penjelasan yang saya rasa BlackRock sendiri pun tak terfikir nak bagi penjelasan tu. So kalau saya BlackRock, saya akan bayar duta-duta online Madani ni fee yang lumayan atas penjelasan yang telah pun diberikan oleh mereka selama beberapa hari ini, termasuklah serangan-serangan terhadap diri saya dan juga orang-orang lain yang tidak berapa setuju dengan urus niaga GIP BlackRock mengambil bahagian dalam urus niaga yang berkaitan dengan MAHB. Tapi Syaril, saya tak pasti sama ada penerangan yang diberi oleh duta online Madani ni berkesan ke tidak. Sebab kalau kita tengok sampai hari ni, sentimen yang saya nampak lah, mungkin ada yang kata saya ni bias, tetapi sentimen terhadap isu MHB ni sangat-sangat negatif, boleh dikatakan negatif. Saya baru tengok tadi komen-komen daripada penjelasan yang diberi oleh PMX di Dewan Rakyat tadi, dia ada jawab berkenaan dengan BlackRock pun negatif juga. Mungkin ada kawan yang kata dah terlewat nak menjawab isu ni. Tapi saya nak patahkan beberapa hujah dululah supaya kita jelaskan dan supaya benda ni tidak dikelirukan oleh duta-duta online daripada Madani. Yang pertamanya, argumen yang diorang pakai, Syaril, adalah argumen yang kurang cerdik. Mereka tak buat apple to apple comparison. Mereka nak kata BlackRock di mana-mana. Ya betul, BlackRock ni di mana-mana sahaja. Sebab BlackRock ni adalah antara pengurus pelaburan terbesar di dunia yang ada aset di bawah pengurusan 10 trilion US dollar kalau tak silap saya. Maknanya dia ada di mana-mana. Dan memang betul, kalau kita tengok senarai syarikat-syarikat di mana BlackRock ada pegangan saham di Malaysia, memang syarikat-syarikat besar macam Maybank, Public Bank, TNB, CIMB, Hong Leong, MISC. Banyak syarikat-syarikat blue chip ataupun syarikat-syarikat besar yang tersenarai di Bursa Saham Kuala Lumpur ada BlackRock sebagai pemegang saham. Tapi masalah dia, Syaril, dia gunakan argumen ini seolah-olah apa yang akan berlaku kepada MHB ini boleh
sebab BlackRock berada di mana-mana sahaja. Dan kalau kita nak elak daripada BlackRock, kita tak boleh menggunakan sebahagian besar daripada perkhidmatan dalam syarikat-syarikat besar ini. Hello, saya nak bagi tahu bahawa pegangan BlackRock dalam syarikat-syarikat ini kebanyakannya adalah pegangan yang sangat kecil. 1 hingga 2% daripada syarikat-syarikat tersebut. Dan biasanya saham-saham ini dibeli di pasaran terbuka. Syaril pun tahu. Mereka adalah fund manager. Mereka beli di pasaran terbuka. Mereka nampak okey, Maybank dia rasa akan naik harga. Jadi dibelilah di pasaran terbuka. Dan sebab Malaysia, kita beroperasi dalam sistem kewangan terbuka, maka tak ada siapa yang boleh menghalang mana-mana syarikat pengurusan pelaburan untuk beli. Tapi pegangan dia kecil. Dia tidak ada dalam lembaga pengarah. Dia tidak ada say dalam pengurusan. Dia orang kata passive investor dalam syarikat-syarikat tersebut. Itu jauh beza dengan apa yang akan berlaku di MAHB. Di MAHB, cerita MAHB ni bukan BlackRock sebagai passive investor 1-2% yang beli di open market. Tetapi ini adalah strategic investor kepada strategic syarikat yang strategic yang menguruskan lapangan-lapangan terbang di Malaysia, di mana mereka, GIP, BlackRock dan ADIA akan memiliki 30% daripada MAHB. Dan bukan hanya itu, Syaril, syarikat ini akan diswastakan, akan dikeluarkan daripada Bursa Saham Kuala Lumpur. Sekarang ini siapa-siapa boleh beli. Selepas dia diprivatize, dikeluarkan daripada Bursa Saham Kuala Lumpur, tinggal Khazanah, tinggal KWSP, BlackRock GIP ataupun GIP BlackRock dan juga ADIA. Itu saja. Dan mereka of course akan ada say dalam pengurusan. Kalau takkan PMX mengaku sendiri bahawa BlackRock ataupun GIP, minta maaf, GIP BlackRock. Saya sebut GIP BlackRock sebab akhir tahun ini GIP akan dimiliki 100% oleh BlackRock. Kalau dia 80%, saya tak berani cakap GIP BlackRock. Tapi dia entity GIP BlackRock, 100% owned by BlackRock. Entiti ini disebut oleh Perdana Menteri sebagai entiti GIP yang ada pengalaman yang luas dalam pengurusan lapangan terbang di negara-negara lain di dunia ni. Adalah dia sebut Edinburgh, Sydney, Gatwick dan sebagainya. Maksudnya dia sebut sebab dia memberi gambaran bahawa GIP, BlackRock akan ada pengaruh dalam pengurusan MAHB selepas urus niaga ini dilaksanakan. Dan yang kedua sudah pasti, walaupun tak disebut, saya yakin bahawa wakil daripada GIP akan duduk dalam lembaga pengarah MAHB selepas syarikat ini diswastakan. Saya diserang, Syaril, mengatakan bahawa saya ahli lembaga pengarah syarikat kewangan yang mana BlackRock ada pegangan. Itu pegangan yang dibeli di pasaran terbuka. Seperti mana yang saya sebutkan tadi, sama juga dengan Maybank, sama juga dengan CIMB, beli di pasaran terbuka. Ini bukan strategic stake. Tak ada wakil daripada GIP BlackRock dalam lembaga pengarah bersama dengan saya. Tetapi untuk MAHB ini 25%. Yeah, you still have majority. Khazanah still has majority. KWSP still has majority. Tetapi ini adalah strategic stake dan rakyat Malaysia sangat gusar, khawatir bahawa kerajaan rela dan sanggup memberi satu pegangan strategik dalam syarikat strategik seperti MAHB. Itu poin dia. Okey, itu satu hal lah berkaitan dengan syarikat-syarikat yang mana BlackRock memiliki saham di mana BlackRock telah beli di pasaran terbuka. Tetapi ada juga serangan dibuat yang langsung tidak benar. Contoh, ada yang perli saya kata saya jadi duta kepada sebuah syarikat minuman dan ada yang buat research kata syarikat minuman ini dimiliki oleh sebuah syarikat yang mana BlackRock ada saham dalam syarikat tersebut. Itu tak benar sama sekali. Syarikat minuman tersebut langsung tidak dimiliki oleh BlackRock. 1% pun tak ada. Tetapi benda tu tak nak diperbetulkan. Masih lagi tular guna, syarikat air ni adalah syarikat air yang dimiliki oleh BlackRock. Tapi tak benar pun. Ya, so satu adalah pembelian di pasaran terbuka. Yang kedua adalah fitnah. Fitnah di mana saya jadi duta kepada syarikat itu dikatakan dimiliki oleh BlackRock. Tapi tak betul. Tapi tak ada siapa pun nak perbetulkan benda tu. Ya, KJ. Saya rasa KJ tahu mana pendirian saya ataupun pandangan saya berkenaan perkara ini. Saya rasa pertama KJ ialah
kalau boleh kita elak bergaduh disebabkan Zionis. Mungkin itu prinsip pertama. Siapa dia? Kedua, jangan kita cuba elak bergaduh sesama kita disebabkan Zionis. Ya, Saya ya. rasa macam agak wasted lah. Disebabkan kekejaman mereka, kita mungkin ada dalam Malaysia ada pandangan tersendiri dalam satu urusan, tapi kita mula pula bergaduh sesama sendiri. Itu agak satu kerugian bagi saya. Kedua ialah hujah-hujah yang dihadapankan oleh duta-duta seperti mana yang dikatakan oleh KJ yang mempertahankan keputusan kerajaan pada ketika ini. Sebahagiannya juga adalah hujah-hujah yang saya juga sampaikan dalam episod pertama kita bercakap tentang isu MHB, GIP BlackRock ini, KJ. So KJ will be familiar with that. Mungkin poin saya lah, KJ, bagi mengimbangi perbincangan kita ialah barangkali benar apa yang KJ cuba jelaskan ni memang bukan apple to apple. It is very different. Tetapi KJ, tidakkah KJ merasakan sampaikan KJ kena jelaskan panjang lebar perbezaan kenapa ini bukan apple to apple, menunjukkan bahawa dalam hal seperti ini kita akan melukis garisan kita sendiri. Bermakna there is a line, then by definition there is an arbitrary line. And just because kita melukis garisan merah itu mungkin berbeza, tidak bermaksud kita adalah pro ataupun anti-Zionis semata-mata. Saya rasa perbincangan ini perlu lebih seimbang dan tidak terlalu absolut. Dan bagi pandangan saya, barangkali mungkin juga pandangan mereka yang on balance menyokong ataupun boleh menerima deal ini, antara perkara yang walaupun kita tidak senang dan tidak suka dengan apa yang BlackRock buat, hujah-hujah yang sama lagi je secara ringkas soal entiti Malaysia masih lagi pegang majority, soal ini adalah GIP dan bukan BlackRock secara langsung lagi, walaupun KJ you have a point 100% ownership, jadi eventually it is GIP BlackRock. Soal ini adalah untuk kemaslahah yang lebih besar, soal MHB, hujah seperti akhirnya perkara ini ataupun pegangan GIP BlackRock ni juga akan dijual selepas 5 tahun, 6 tahun, jadi ia bukan pegangan yang lama. Soal ini adalah pemilikan minoriti dalam syarikat yang mengurus lapangan terbang dan bukannya syarikat yang memiliki lapangan terbang. Itu semua pertimbangan-pertimbangan KJ yang bagi saya membuatkan saya melukiskan garisan itu, dan melukiskan garisan itu berbeza daripada tempat KJ yang membuatkan saya rasa okay, walaupun not comfortable with the deal, tapi atas hujah-hujah ini dan juga yang lain, saya rasakan okay for the deal to go through. So I guess saya rasa mungkin KJ the point is saya harap tidak ada ketegangan yang melampau antara, bukan kita berdua lah, tapi antara mereka yang mempunyai pendirian yang berbeza. Kerana this is not, of course, our opposition to the genocide adalah black and white. Tetapi how we respond to it, KJ, it's never black and white. It is always nuance. It adalah disebabkan faktor yang sama. Kita tidak terlalu agresif tentang genocide dan perkara yang berlaku terhadap umat Islam di tempat lain. How we respond to certain injustices is different. And I guess itu adalah ketidaksempurnaan kita sebagai manusia, dan saya menyerahkan kepada pencipta saya untuk menentukan adakah garisan yang saya lukis ini untuk kehidupan saya sendiri, untuk hal-hal seperti ini mencukupi, memadai atau tidak. Dan itu adalah pendirian dan pertimbangan masing-masing. Ya, sudah pasti saya pun menghormati pendirian Syaril, dan saya cuma nyatakan pendirian saya, dan saya tidak segan menyuarakan pendirian saya walaupun saya menjadi serangan ataupun sasaran serangan utama daripada duta-duta online Madani, tapi saya tegas dengan pendirian saya. Dan saya diyakinkan lagi dengan pendirian saya. Saya tak nak salahkan Syaril, saya tak nak kata pendirian saya lebih baik daripada pendirian Syaril whatever, sebab you have your own decision, your own mind, I have my own mind, dan my red line is here. Sebab saya pendirian saya ni dikukuhkan bila saya baca contoh, mungkin kita tengok apa yang sedang berlaku di Gaza, genocide yang sangat-sangat teruk di Gaza sekarang ni melalui kanta kita sendiri. Tetapi bila dia sahkan oleh, contoh, there was a report by the United Nations, UNHR,
Dan disebut, ini laporan yang baru saja keluar. Baru saja keluar minggu ni kalau tak silap saya. Financial institutions investing in these arms companies are also called to account. Investors such as blah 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 BlackRock disebut are urged to take action. Failure to prevent or mitigate their business relationships with these arms manufacturers transferring arms to Israel could move from being directly linked to human rights abuses to contributing to them, with repercussions for complicity in potential atrocity crimes. So, benda ni tak jauh. Bagi saya, Syaril, benda ni tak jauh. Mungkin you establish your position. But bila saya baca benda macam ni, dia tak jauh daripada urus niaga BlackRock dengan MHB ni. Sebab MHB, GIP, 100% BlackRock. BlackRock has been cited this week by a UN agency as contributing money to arms companies who are killing people in Palestine. Saya cuma nak jelaskan why I feel strongly about this dan kenapa why my red line is there. The other thing, Syaril, is kalau kita bincang soal keperluan, waktu saya berucap di sebuah forum minggu lepas berkenaan isu ni, keperluan sama ada perlu ke tidak benda ni berlaku, deal ni diteruskan. Saya berpendapat bahawa masih lagi let kita letak ke tepi dulu soal Israel, soal genocide, soal penglibatan BlackRock dalam genocide ini. Kita letak ke tepi dulu. Walaupun susah nak letak, tapi kita letak tepi dulu. KJ, boleh saya mention kejap sebelum KJ sambung kepada poin yang berasingan daripada soal BlackRock Israel. Saya rasa kena establish that kedua-dua kita, we have no love for BlackRock lah atas apa yang mereka buat. Mungkin cuma garisannya adalah macam KJ katakan, mereka dah melabur dalam pasaran awam dan kita tak boleh buat apa-apa. Tapi mungkin poinnya adalah KJ, kita memilih untuk tidak menghancurkan sistem kewangan kita. Dan sistem pasaran modal kita. So it's not that we cannot do anything, but we choose not to. So that means there is an arbitrary line that we all choose. But one thing, I think the most easy way to explain this, saya baca banyak komen di media sosial, cara yang paling senang untuk menjelaskan benda ni adalah benda yang lama kalau salah, tapi kenapa nak kena tambah lagi? Kenapa nak kena tambah lagi banyak lagi? Pasaran terbuka, pembelian di pasaran terbuka tu dah berlaku. Itu memang dan sistem kewangan terbuka. Dan akan terus berlaku sebab kita tak boleh nak tutup. Kita tak boleh nak tutup. We belong to open financial system. Tapi kenapa nak kena tambah dengan penglibatan kerajaan? Sebab urus niaga MHB ni melibatkan kerajaan, melibatkan khazanah. Pengerusi khazanah adalah Perdana Menteri. Itu poin dia. Ya, bila BlackRock beli saham di pasaran terbuka, tak perlu untuk minta kebenaran daripada kerajaan ataupun daripada Menteri Kewangan ataupun daripada pengurusi khazanah. Tetapi nak buat urus niaga untuk privatize MHB, of course, dia memerlukan persetujuan daripada pengurusi khazanah, sekurang-kurangnya daripada Perdana Menteri. So memang ada keputusan aktif yang perlu dibuat oleh Perdana Menteri dalam memberi kebenaran kepada GIP BlackRock untuk meneruskan urus niaga ini. Okey Syaril, saya nak sebut berkenaan dengan sama ada benda ni perlu ke tak. Ya? PMX bagi jawapan tentang kepakaran. Ya? Betul ke GIP ni satu-satunya company yang ada kepakaran yang terbaik untuk mengendalikan MHB? Sebab kita masih lagi tak pasti. Sebab apa yang saya sebut last time adalah GIP ini dikenali sebagai syarikat yang mengendali dan saya difahamkan dia ambil syarikat pengurusan airport untuk buat bagi pihak dia mengendalikan airport seperti London City Airport, Edinburgh Airport, Gatwick Airport, Sydney Airport. Kita ambil 4 airport tu lah. Airport yang sentiasa dicanang sebagai airport yang dikendalikan oleh GIP. You know how many passengers went through those airports in 2023? 60 million, 60 juta. Airport-airport hebat yang dikendalikan oleh GIP ini. Tetapi semua airport di bawah MHB, ya? Semua airport di bawah MHB, 39 airport di bawah MHB di Malaysia, termasuk satu airport di Turki yang dikendalikan oleh MHB. Jumlah penumpang yang melalui airport-airport MHB ini adalah 119 juta. Jauh lebih besar
daripada 2 kali ganda lebih besar daripada airport yang dikendalikan oleh GIP, and GIP has no experience in managing an operator of a network of airports, lebih-lebih lagi di kawasan Asia macam MAHB. Jadi bagi saya soal kepakaran ni pun saya sangsi jumlah penumpang yang melalui airport-airport yang dikendalikan oleh JIP jauh lebih kurang daripada MAHB. Itu belum lagi kita mengambil kira recovery daripada pandemik dan sebagainya untuk MAHB yang saya rasa akan melonjak naik. Itu yang pertama. Yang kedua, poin yang saya dah sebut sebelum ni tapi saya nak ulang lagi. MAHB bukan syarikat yang rugi, ya, syarikat yang ada keuntungan hampir setengah bilion ringgit, 500 juta ringgit. Dan kalau tanya pada orang apa masalah MAHB selama ni, satu pengurusan, satu lagi masalah tak ada duit, susah nak dapat pembiayaan untuk upgrade, menambah baik airport ataupun lapangan-lapangan terbang. Sebab tu kita tengok KLIA dah agak usang dan sebagainya. Tetapi dengan operating agreement yang baru, Syahril pun tahu, March, dia dapat satu perjanjian yang baru daripada kerajaan. Di mana perjanjian yang baru ini buat kali pertama membenarkan Malaysia Airports untuk mendapat pembiayaan, untuk mendapat duit bagi tujuan untuk melabur bagi menaik taraf lapangan-lapangan terbang. Jadi bila dah dapat perjanjian yang baru, perjanjian yang lebih baik ni, kenapa tiba-tiba nak serah kepada orang asing? Kenapa nak serah kepada orang lain? Saya takut nanti GIP dia akan datang, dia akan masuk dengan perjanjian yang baru ni, yang lebih bagus, dan dia akan kata, oh, segala kemajuan dan kejayaan disebabkan mereka. Sedangkan perjanjian yang baru diserahkan kepada MAHB daripada kerajaan, the new operating agreement, itu sahaja akan menambah nilai kepada MAHB. So my point, Syahril, is that not just the moral point of BlackRock's involvement in the genocide, but also dari segi keperluan from a corporate perspective, from a policy perspective, also it is unconvincing. Dan saya dah bincang perkara ni dengan ramai tokoh-tokoh korporat selama seminggu ni, dan saya boleh kata ramai jugalah yang tidak berapa yakin dengan keperluan untuk memberi ruang kepada GIP BlackRock untuk mengambil bahagian dalam privatisation ni. Ya, saya tak ada pengetahuan mendalam berkenaan dengan kepakaran GIP, melainkan mengatakan bahawa sekurang-kurangnya mereka ada. Tapi ya, saya faham dari segi passenger flow tu less than apa yang MAHB lalu. Jadi mereka perlu buktikan kesangsian yang ada kalau mereka betul-betul ambil minority stake dalam hal ini. Dalam soal operating agreement tu, macam saya zahirkan dalam perbincangan pertama kita KJ, I guess the operating agreement dah priced in. Jadi apa-apa nilai tambah itu perlu datang daripada kemampuan konsortium itu membuat sesuatu yang lebih baik, supaya waktu mereka exit, sama ada mereka list semula, senaraikan semula di bursa ataupun apa saja exitnya, beza nilai itu akan datang daripada pengurusan yang lebih baik daripada konsortium itu secara keseluruhannya. Because the entry price would have already reflected your operating agreement point, right? Yeah, I'm not sure, because bila dia nak list semula, pelabur akan tengok syarikat yang cantik. Dia tak akan tengok syarikat tu cantik disebabkan apa. By the way, is there a tanya, kita tak payah risau sangat kot apa yang GIP dapat ataupun untung. Sebab bila mereka untung, 80% keuntungan tu ataupun 70% keuntungan tu datang pada sure. But my point, kalau dia dah ambil mileage pun tak kisahlah. But my point is, they didn't have to have it in the first place. We could have had it on our own. Bayangkan one of this, bayangkan counterfactual, we will never be able to know. Bayangkan kalau Khazanah dan KWSP yang ada kemampuan mungkin cari satu lagi pelabur, privatize, delist MAHB, dan ada perjanjian consulting agreement dengan an airport operator without bringing them in as an equity partner, then the equity upside is entirely with Khazanah, KWSP, and perhaps another institutional investor from Malaysia. That would have been better. That's just me throwing up another model,
for discussion. So Yeah. why? That's the question. But balik kepada isu ini, Syaril, ada dua lagi perkara yang saya nak sentuh, ya. Yang pertamanya adalah berkenaan dengan tata kelola. Sebab saya sebut pada minggu lepas di forum tersebut yang saya sentuh berkenaan dengan BlackRock ni, saya kata saya yakin bahawa isu ni tidak dibincang di Jemaah Menteri. Saya yakin isu ni tidak dibincang di Jemaah Menteri sebelum persetujuan diberi untuk urus niaga ini diadakan. Dan benda ni disahkan oleh Datuk Seri Utama Mak Hassan. Mak Hassan kata apa? Dia kata selamalah. Dia kata ya memang benda ni hanya dibincang selepas, after the fact, dah terlalu lewat. Dia kata dia sendiri tak setuju, tapi dah terlalu lambat, terlalu advance. Terlalu advance maksudnya tak dibawa bincang sebelum persetujuannya diberi. So di sini ada masalah tata kelola, sebab kalau dulu Syahril masih lagi ingat, pendirian daripada pembangkang zaman-zaman dulu mengatakan bahawa benda ni tak dibincang di kabinet. Perdana Menteri cakap dengan Menteri Kewangan, yang cakap dengan pengerusi lembaga penasihat 1MDB. Najib Razak cakap dengan Najib Razak, Mat Sabu campak mikrofon. Hari ni saya nak campak mikrofon pun tak boleh sebab dia ada dekat atas stand ni, ya. Perdana Menteri cakap dengan Menteri Kewangan, cakap dengan pengerusi khazanah, akhirnya kabinet pun tak tahu apa benda. So bagi saya, kalau nak canangkan diri sebagai kerajaan yang memperjuangkan tata kelola, tetapi dalam hal ini sekali lagi didedahkan bahawa deal sebesar ini, Syaril, bukan saya minta setiap urus niaga yang dikendalikan oleh khazanah dibincang di Jemaah Menteri. Saya rasa tak cukup masa Jemaah Menteri nak bincang setiap satu urus niaga daripada khazanah. Tetapi kalau sebesar ini, nak privatize a strategic company yang mengendalikan lapangan-lapangan terbang negara, saya rasa kalau betul lah tata kelola adalah sesuatu yang menjadi keutamaan, saya rasa perlu dibawa ke Jemaah Menteri. Itu pertama. Yang kedua, saya sebut bahawa saya yakin UMNO tidak akan setuju kalau benda ni dibawa. Dan didedahkan oleh Mak Hassan bahawa dia sendiri tak setuju. Kalau boleh, dia nak supaya transaksi ataupun urus niaga ni tidak diteruskan. Dan saya difahamkan dalam mesyuarat Majlis Tinggi pada minggu lepas, sebahagian besar daripada ahli Majlis Tinggi tak setuju dengan urus niaga ni. Tetapi saya fahamlah Presiden UMNO terpaksa akur sebab sekarang dah jadi collective responsibility. Ya, apa yang Datuk Zahid cakap tu ialah dia kata pendirian UMNO adalah ikut PMX. Sebab betul lah, ini adalah tanggungjawab bersama dalam Jemaah Menteri. So Datuk Seri Zahid sebagai timbalan yang setia, dia kena cakap begitulah. Tetapi sense on the ground di dalam UMNO, dalam MT UMNO, di kalangan masyarakat Melayu, saya boleh katalah, sangat-sangat negatif terhadap urus niaga ni. Dua poin saya KJ. Soal tata kelola, okey, poin KJ membandingkan dengan apa yang berlaku 10 tahun dulu, saya rasa adil untuk buat perbandingan itu. Cuma saya, bahasa Inggerisnya, I'm not gonna let the UMNO ministers off the hook lah. Sebab KJ, saya rasa kita sebagai orang yang jauh daripada politik pun dah dengar ura-ura MHB akan diswastakan ini. It was already spoken about. Jadi nak kata menteri-menteri dalam kabinet, menteri-menteri UMNO dalam kabinet tak tahu tentang perkara ni, saya tak percaya lah. Saya rasa ya mungkin ya tak dibincangkan dalam Jemaah Menteri, tetapi pengetahuan tentang urusan ini saya yakin sudah ada. Jadi mungkin mereka juga tak boleh cuba nak last minute, last corner cakap oh saya tak tahu apa-apa sebenarnya. Don't blame us, benda tu dah sampai, dia dah siap masak. They should for once own something, right? Kalau you sokong perkara ni ataupun tak berani membantah, cakap je lah yang kita menyokong kepimpinan PM, dan saya rasa ini yang terbaik daripada nak cuba have your cake and eat it too. Because saya rasa ada beberapa figura dalam UMNO yang suka buat macam tu, yang saya tak minat. You take your stand and stand by it. Poin kedua saya rasa yang lain sikit KJ, mungkin yang akhir daripada saya lah. Just my thought KJ, saya rasa balik pada isu asas soal moral berkenaan dengan BlackRock ni, saya rasa nak rumuskan kita semua mempunyai pendirian yang sama soal moral BlackRock, cuma responnya yang mungkin sedikit berbeza.
Dan mungkin KJ, kalau saya nak tanyalah pandangan KJ, adakah KJ rasa mungkin istilah yang KJ pakai waktu forum tempoh hari, iaitu kalau deal ini diteruskan, maka Malaysia, kerajaan Malaysia dan PM adalah complicit in genocide. Mungkin itu adalah kata-kata yang terlalu keras KJ? Adakah KJ Tak. ada rasa begitu ataupun tak, langsung tak rasa Tak, kesal? sebab dia beza dengan pendirian Syaril tau. Syaril punya pendirian beza. Sebab Syaril tak ada active decision making dalam membuat keputusan, memberi kebenaran kepada urus niaga ini. Syaril memahami bahawa ada pro dan kontra. Syaril memahami bahawa garisan yang Syaril letak itu adalah garisan yang mungkin di tempat berbeza daripada saya. Dan sebab itu Syaril boleh bagi justifikasi tentang urus niaga ini. Tetapi bila kita dah tahu tentang laporan yang dikeluarkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang menyatakan dengan jelas bahawa BlackRock terlibat dan BlackRock adalah komplisit dalam apa yang sedang berlaku. Bila kita tahu semua itu, dan walaupun kita menggunakan alasan bahawa transaksi urus niaga ini telah bermula jauh awal daripada masa diumumkan BlackRock akan mengambil alih GIP. Bila dah tahu BlackRock akan mengambil alih GIP dan masih lagi meneruskan urus niaga di mana ini bukan sekadar pembelian di pasaran terbuka, tetapi ini adalah satu deal yang khusus untuk menjemput GIP BlackRock, menjemput mereka bersama dengan Khazanah dan KWSP untuk membeli satu pegangan yang strategik dalam syarikat strategik tempatan yang mengendalikan lapangan terbang. Saya rasa itu bermasalah dan saya rasa itu adalah satu tanda yang sangat buruk terhadap PMX. Okey KJ, maybe saya tak akan gunakan istilah yang sama, tapi itulah saya dan KJ adalah KJ. Boleh kita move on kepada topik Kita seterusnya? akan break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 111 Keluar Sekejap. Di berita lain, Syaril, ada sedikit peningkatan dalam indeks harga pengguna. Dia naik kalau pada bulan April 1.8%, dia 3 bulan berturut-turut dia kekal. Tetapi pada bulan Mei, harga barang meningkat sebanyak 2%. Peningkatan 2% ini didorong oleh perumahan, air, elektrik, gas dan bahan api sebanyak 3.2%. CPI ini adalah bagi bulan Mei, Syaril, sebelum kesan penyelarasan subsidi diesel dilaksanakan. Jadi saya rasa belum lagi reflect penyelarasan subsidi tersebut. Selepas pelaksanaan penyelarasan subsidi diesel, saya dengar banyak cerita juga, tapi ini perlu disahkan. Tetapi contoh, mungkin Syaril pun kenal sahabat kita yang mengendalikan kantin di sebuah universiti IPTA tempatan. Beliau telah menghantar saya hari ni senarai bahan-bahan mentah sebab dia our man on the street lah, our guy, our local entrepreneur, proxy, SME. So dia hantar kat saya senarai kenaikan timun, kobis, kailan, tomato, ni semua bahan-bahan mentah yang digunalah sebab makanan ni sedap. Kenaikan dia agak ketara. Kenaikan 40%, 30%, Seperti 20%. kenaikan berat badannya juga. Ya. So memang kita sedang melihat kesan inflasi. Tetapi benda ni expected lah. Expected. Kita pun sudah anggar bahawa akan ada kesan kepada harga barang disebabkan penyelarasan subsidi. Cuma saya nak tanya Syaril, pandangan Syaril lah. Kalau dengan diesel sahaja dah ada kenaikan seperti ini, sebab belum lagi reflect dalam CPI, tapi saya yakin lah akan ada kesan. Adakah ini akan memberi tekanan
kepada kerajaan untuk tidak meneruskan tahun ini penyelarasan kepada minyak petrol RON 95? Mungkin ada tekanan sebegitu, tapi saya harap bahawa kerajaan akan terus dan berani buat apa yang mereka rasa perlu buat, iaitu penyelarasan dan penyasaran subsidi RON 95. Dan perlu berhadapan dengan komunikasi yang mantap, perlu kehadapan dengan komunikasi yang mantap untuk menjelaskan kenapa perlu. Saya juga mengharapkan bahawa, kita tak tahulah KJ soal USD ni macam mana, mata wang USD. Ada yang mengatakan kalau Trump menang, mungkin kalau dia naikkan tarif, ia boleh memperkuat lagi US dollar dan itu juga mungkin mengganggu. Tapi kalaulah kita boleh sampai pada satu tahap di mana 2025 nanti akhirnya kadar faedah turun, kita punya ringgit lebih memperkukuh, mungkin itu boleh memberikan lagi banyak ruang untuk satu langkah yang lebih berani. Ya, dan Syaril adalah setuju dengan kenaikan sekaligus ataupun kenaikan yang berkala? Sekarang ni saya bukan politician lagi kan, so melihat benda dengan lebih objektif. Kalau objektif kita ialah untuk mengurangkan ketidakseimbangan ekonomi, kalau objektif kita adalah untuk menyasarkan perbelanjaan kerajaan pada benda yang lebih produktif, just do it. Just rip the plaster off. Dan pastikan ada, sudah tentulah bantuan kewangan dan sebagainya yang perlu ada. But just do it and face it. Kerana akhirnya benda ni kena berlaku. Dan bila masa kita buat pun, benda ni masih kena berlaku. Maknanya dia diapungkan ke harga pasaran serta-merta? Yes, ataupun cepatlah. Maknanya dia tidaklah dalam keadaan yang sikit dan tak membuat perbezaan yang besar. Mungkin ni lah dari segi nisbah, kita tahu lah nisbah dia boleh jadi 50%, 70%, tapi signifikan lah, bukannya sikit-sikit. Ya, saya percaya ini mungkin salah satu soalan yang sangat-sangat sukar yang sedang dibincang di perbendaharaan sekarang, dan mereka masih lagi sedang melihat kesan daripada diesel ni. Mungkin dia akan tengok 2-3 bulan ni apakah kesan kepada CPI dan juga kesan dari segi pemberian bantuan, sama ada sampai ke semua ke tidak, sebelum mereka membuat keputusan berkenaan dengan RON 95. Kalau nak konsisten, of course lah, kita di KS ni, kami berpendapat bahawa penyelarasan subsidi ini perlu dibuat dan perlu dibuat dengan cepat. Tetapi saya masih lagi belum membuat keputusan berkenaan dengan sama ada saya setuju dia one off sekaligus terus ke harga pasaran, ataupun dia mungkin mengambil 2-3 pusingan sebelum dia sampai ke tahap yang diperlukan oleh kerajaan dari segi pendapatan, ya. Sebab dia cuma mungkin, saya takut 2-3 kali ni KJ, dan saya rasa KJ pun faham hujah ni. The con is of course dia harga barang akan naik 2-3 kali lah. Orang masih akan marah. Dan orang akan marah 2-3 kali. Might as well just do it one time and do it well. Yeah. Of course, the definition of leadership, as you know, is the definition of leadership is disappointing people at the rate that they can tolerate. Yeah, Idris Jalal. Idris Jalal said that. I think quoting somebody else maybe. No, it's actually from the Kennedy School. That's the Kennedy School's definition of leadership. That's where Idris got it from. Got it. Satu lagi berita, dan ini mungkin relevan sebab Syaril sedang berada di negara China yang juga mengamalkan peraturan yang agak ketat berkenaan dengan media sosial dan sebagainya. Saya tak pasti Syaril sekarang ni sedang mendapat liputan melalui VPN ataupun tidak, tetapi saya akan jawab soalan itu setelah saya keluar dari negara China. Berita ni berkenaan dengan cadangan daripada kerajaan untuk memastikan platform media sosial dilesenkan di Malaysia. Saya tak pasti apa bermaksud lesen ni. Ada yang kata syarikat-syarikat media sosial yang besar seperti Meta dan sebagainya perlu ada lesen. Ada yang kata siapa-siapa yang keluar konten di media sosial perlu ada lesen.
kalau ada sebuah syarikat yang keluar berita di media sosial kena dilesen. So saya sentuh benda ni Syaril sebab saya risau. Saya risau kita perlu dapat lesen pula lepas ni. Dan Yeah. kalau ada keperluan untuk dapat lesen, sudah pasti regulator kita adalah at that time I think kalau nak minta lesen ni you kena mohon lah. Not you. Yeah. Maybe you gotta sell your lah shares. Siapa akan jadi menteri kita kan. Okay, ada benda lain tak? Macam tak ada je. Sorry? Ada benda lain nak bincang kali ni? Tak ada sangat. Saya rasa tim dah siapkan beberapa Q&A yang kita dah lama tak buat. Boleh. Adalah topik-topik lain tapi mungkin kita reserve untuk episod yang seterusnya. Ya. So, kita ada intern kita. Dia akan duduk sini. Yeah. Dia akan duduk sini. Ada 2 intern ya? No, only one here today. Okay. Read us the questions. Soalan berkenaan dengan baju yang KJ pakai. Dan kenapa KJ pakai baju itu? Itu soalan saya. Oh, ni. Ataupun KJ tak nak jawab pada episod ni? Saya cuma nostalgic hari ni. Tak ada sebab saya pakai baju ni. Tak ada kena mengena dengan apa-apa berita mutakhir. Tak ada, saya bernostalgia sebab saya teringat ini baju daripada Sukan C tahun 2017. Dan baju ni direka oleh pereka tempatan Abstracts, local design company. Dan saya suka baju, saya yang luluskan reka bentuk baju ni. Oh, okay. So maknanya KJ sebagai Menteri Belian Sukan meluluskan reka bentuk baju ni. Ya. Okay. Itu saja yang kita nak sebut. Okay. Ya. Komen on isu baju Olimpik kita reserve lah. Kita reserve. I think ramai yang cakap lah pasal isu baju Olimpik ni kita simpan lah sehingga selesai Olimpik nanti ya, Syaril. Kita sokong, kita bagi positive energy dulu. Kita bagi positive energy. Not nice kita bagi negative vibes sekarang ni. Ya, sebab atlet kita pun akan dengar benda-benda macam ni. Ya. Sebab apa? And that's a good point, Syaril. Let me say why. Sebab katalah tak ada masa nak tukar kan. Sebab Olimpik dah berapa minggu lagi nak Olimpik. Dan atlet kita dia terpaksa baca semua benda ni. Lepas tu dia kena pakai benda tu tau. So it's not good. So let's just end it there lah. Ya. Hold on. So siapa juara Euro tahun ni? Saya masih nak England tapi saya rasa macam susah tengok prestasi England yang hambar. Saya masih lagi Italy dan semalam gol pada minit yang terakhir of course pasti terbaik lah. Baik. Saya ada funny feeling Germany sebagai host mungkin bring a surprise. Tapi saya nak tanya sikit pasal England ni sebab apa dia orang kata sebelum ni England favourite tapi macam dia punya formation dengan pilihan pemain tu out sikit lah. Dia macam mirip satu parti politik ni KJ yang saya takkan namakan. Bila pemain-pemain itu di luar pasukan England, mereka adalah world beater dan champion. Phil Foden, even Bellingham. Tapi bila dia masuk dalam tim tersebut, dia tak boleh perform. Macam sesebuah parti politik itu, bila orang di luar parti politik tu nampak macam bagus, cantik kan. Bila dia masuk, dia terperangkap dengan kerangka minda dalam parti politik ataupun pasukan tersebut yang menyebabkan dia terhad dan tidak berjaya mencapai potensinya. Parti politik itu tidak ada kena-mengena dengan mana-mana yang hidup ataupun yang mati. Okay. Alright. Syaril got one, then yours. Zaid Omar 18, tell us about your uni days. I don't know if we want to tell you about our uni days. Tetapi uni days saya secara mungkin tak bagi tahu semua, tapi antara benda yang boleh diberitahu ialah saya agak boncet pada waktu menjadi mahasiswa. Makan coklat terlalu banyak, tidak mempunyai diet yang baik, makan
roti dan juga disapukan dengan Milo dan mentega yang terlalu banyak. Itu adalah cara saya survive sebagai student yang tidak banyak kemampuan kewangan pada waktu itu. Other than that, saya menjadi seorang yang saya kesal pada 2 tahun pertama saya kerja, saya kurang travel. Saya hanya duduk dalam bilik dan membaca buku kerana saya adalah pelajar yang menjadi pelajar contoh dan baik dan satu pelajar nerd yang patut dicontohi. Ya, saya mungkin benda yang saya nak share tentang pengalaman universiti saya pakar all-nighter. Saya tahu all-nighter? Yeah, I know. Ya, so all-nighter ni biasanya orang yang buat assignment the day before lah. Memang ada pun nak buat assignment tu kan, tapi kita tunggu sampai malam sebelum deadline dan kita pull an all-nighter. That means kita tak tidur langsung lah sehingga kita pergi ke tutorial, kita muntahkan assignment tu, lepas tu kita tidur, pengsan 6 hari, lepas tu kita repeat balik. Dan saya pernah dengar perkongsian KJ ni, kerana walaupun kita membuat jurusan yang serupa, tak sama tapi serupa, tapi KJ dalam Oxford adalah satu universiti yang memerlukan pelajarnya untuk banyak menulis esei, jauh lebih kerap daripada universiti-universiti lain. Mungkin KJ boleh kongsikan? So setiap minggu kita kena siapkan 2 esei sebab setiap minggu kita ada 2 tutorial. Tutorial ni kita tak boleh sembunyi tau. Kalau universiti lain dia mungkin dia ada lecture. So lecture tu kuliah lah. Ya, lecture penting. Dewan kuliah ramai, 10, 20, 30, 50 orang, whatever. Kita boleh sembunyi dan kita hanya take note dan sebagainya. Kalau tutorial ni dia dua mahasiswa dan seorang tutor. Itu saja. Selama 2 jam. Dan dalam 2 jam tu lah you kena baca you punya essay. Dia akan tanya macam-macam soalan tentang essay tu, you tak boleh sembunyi. Dan you'll be found out lah. You'll be found out if you've not done an all-nighter or actually work properly. Any fun things from uni life you want to share? Saya mungkin share benda yang ringan sikit. Saya banyak tengok konsert pada waktu saya menjadi pelajar. So banyak duit beasiswa saya yang dihabiskan membeli tiket. Kadang-kadang tiket tu tak dapat dibeli pada first round. Saya terpaksa beli di eBay dan satu harga yang tinggi. Jadi itu antara pembaziran saya sewaktu menjadi orang muda. Saya tengok band seperti The White Stripes, I watch The Strokes. Regrettably, I also watch Coldplay once dan saya tak berapa minat pada waktu itu. And a few other bands, Radiohead, yang menjadi kali pertama lah waktu itu teruja melihat pemuzik yang saya minat. Saya mungkin benda ni masih lagi stuck dalam memory saya. Pengalaman pertama saya casual racism. Dan racism ni bukan racism yang saya rasa jahat sebab dia perkara ni ataupun benda ni diungkapkan oleh seorang yang menjadi sahabat saya. Dia main bola dengan saya sama team dengan dalam college saya. Dan saya tahu dia tak berniat jahat cakap benda ni, tapi sebab upbringing dia dan pengalaman dia. So saya masih lagi ingat minggu pertama saya masuk college di universiti, saya dipilih untuk main bola sepak for the first 11 lah. So lepas game tu kita berehat dan kita pergi makan. Dan dia ni kapten tau, dia kapten pasukan. Kapten pasukan dia duduk depan saya, dia kata well done. By the way, you're the first coloured player to play for college. Dia gunakan istilah coloured. Yeah, this is 1994. Mungkin kena jelaskan. Mungkin di kalangan penonton kita tak semua yang memahami coloured itu agak ofensif. Yalah, coloured ni orang yang ada warna lah. So di barat istilah coloured ni digunakan pasal orang macam saya lah, coloured. Tapi you know, I know that he didn't mean it badly because I know him. So saya pun tergamam sekejap, tapi saya tak tahu sama ada saya nak tumbuk dia ke. Saya nak gelak ke. Saya gelak kan. Sama macam komen-komen contoh, your English is very good. Daripada itu mungkin bukan racism, tapi
agak pelik lah bagi saya dan Kalau sedikit ofensif. kalau Mak Saleh cakap kat saya your English is very good, saya jawab kat dia orang, so is yours. Yes, definitely. I enjoy a lot of things about uni days dan ada benda-benda yang saya masih bawa sampai ke hari ni, persahabatan tertentu, dan juga minat saya tentang kriket datang daripada waktu saya di universiti. Sebab sebelum saya pergi ke UK, saya tak tahu langsung tentang kriket, dan sekarang kriket adalah sukan yang paling saya minati selain bola sepak. Saya pun main kriket di college, Syaril. Saya jadi bidang terjun. Ada sekali tu the third team lah, not the first, second team, the third team, dia tak cukup orang. Dia, lepas tu member saya yang main bola dengan saya, dia kata, do you play cricket? I said no, just come. Jadi dia suruh saya main. Tapi nasib baik saya dapat dalam, saya batsman, saya dapat dalam 20 run jugalah. Okay lah. Not bad. Bola pertama yang dilontar kat saya adalah googly. Saya tahu googly. Saya pun tak tahu. Saya pukul googly tu. Lepas tu orang kata, hebat. Tu googly tau. Saya pun tak tahu googly tu apa. You didn't apa. know it was a googly. I didn't know what it was. Very nice. Okay, yes. Okay, good question. Oh. Kenapa you kena pilih soalan ni? Siapa tanya soalan tu? Haziq Zakwan Syaril tanya soalan memori terindah Syaril dan KJ dalam UMNO. KJ pergi dulu lah. Memori terindah. Secara serius memori terindah zaman pemuda lah. Kita tolak ke tepi kedudukan sekarang, tapi saya rasa banyak friendship yang kita telah pun membina, banyak persahabatan yang kita telah jalin sewaktu menjadi pemuda. Sampai hari ni. Ada yang tak nak jumpa kita sekarang, tapi ada yang masih nak jumpa kita. Dan ataupun jumpa diam-diam. Bukan tak nak jumpa. Jumpa diam-diam. I think to me is the friendship lah. The friendship. Similar. Persahabatan yang saya rasa dalam politik ni sebenarnya tak banyak kawan. Terus terang bila kita reflect balik. Dan mungkin kesilapan saya atau kesilapan kita adalah memikirkan sebaliknya. Sepatutnya kita tahu dalam politik ni bukan tempat untuk mencari kawan. Tetapi ada daripada 100,000 orang yang kita jadikan kawan politik tu, ada dalam 10, 20 yang betul-betul menjadi kawan sejati. Dan 10-20 tu yang saya simpan dan saya sangat-sangat bersyukurlah ada orang macam tu. So kita tak patut terkejut that the vast majority adalah kawan politik, bermaksud dia kawan dengan kita disebabkan politik, dan selepas kita di luar politik ataupun disisihkan, dia kurang menjadi, bukanlah dia bergaduh dengan kita, tapi dia menjauhkan diri. Tetapi ada minoriti yang sangat-sangat penting, dan orang macam ni kita patut ingatlah. Tapi secara spesifik saya nak tambah sikit lah. Saya rasa peristiwa yang manis sekarang lah, tetapi yang betul-betul kalau saya boleh guna istilah ni tanpa ia menjadi kontroversi, baptism of fire, adalah pilihan raya kecil di Likas di Sabah. Masa tu saya muda lagi. Saya baru saja dilantik ke Exco Pemuda UMNO. Saya dilantik Exco Pemuda UMNO pada hari yang sama dengan Datuk Seri Utama AB Rauf Yusof, Ketua Menteri Melaka, tapi dia jauh berjaya daripada saya lah. Tapi saya masih lagi ingat sebab bila saya dilantik, tiba-tiba berlaku pilihan raya kecil di Likas di Sabah, dan Datuk Seri Syamuddin dia sengaja hantar saya menjaga satu PDM di kampung Likas, betul-betul berdepan dengan PDM PKR kalau tak silap saya. Dan setiap malam dia tak betul-betul berdepan. Jalan yang di tengah tu tak besar sangat mana pun. Dan saya ditugaskan untuk siapkan speaker, untuk siapkan senarai penceramah. Kadang-kadang penceramah tak datang, saya tak tahu nak buat apa, saya bagi ceramah, entah apa benda saya cakap, saya tak pasti. Saya ingat satu malam tu Azmin Ali datang, dia bagi ceramah di seberang jalan, lepas tu saya ambil mikrofon, saya lawan dia bagi ceramah. I don't even remember what I said. Tapi betul-betul itu pengalaman yang sangat manis lah. Saya masih lagi ingat orang macam Akbar Khan, Datuk Akbar Khan, susu politik kepada Datuk Isham, Yaakob Khan, sekarang ni Menteri Sabah satu ketika dahulu, semua membantu saya. Saya betul-betul green dan betul-betul dicampak di the deep end lah.
Kalau saya nak spesifik juga membalas KJ, suka tak suka kena balik kepada hari-hari awal saya lah dalam politik, iaitu bersama dengan KJ waktu tu. Saya rasa there's something about going back to the early days that makes it more sweet today. KJ menghantar saya untuk menjadi ejen bagi membantu kempen KJ sewaktu bertanding pada tahun 2008-2009 berlawan dengan Mukris Mahathir dan juga Kertoyo untuk memenangi Ketua Muda UMNO. Pada ketika itu, bagi mereka yang tidak tahu, sistem pemilihan UMNO ni dia menggunakan perwakilan, hampir 800 perwakilan, yang mana setiap negeri ada setiap bahagian ada 4 orang. Ada 4 orang saja yang akan menentukan undi. Jadi 4 kali 191. Dan saya dihantar ke Pahang untuk menjaga 14 bahagian di Pahang itu, untuk cuba mendapatkan majoriti daripada perwakilan-perwakilan yang ada di situ, 56 orang. Dan saya ingat ada beberapa kali saya dibuli, di ragging oleh mereka yang lebih senior dalam UMNO Pahang itu. Sekali saya sesat ataupun disesatkan dalam Felda, dalam tengah-tengah dijengka, dan saya membawa kenderaan Honda Accord mak saya, dan saya pinjam kereta tersebut masuk ke dalam Felda, dan hanya lampu saya satu dah rosak, dan sengaja ditinggalkan oleh kereta di hadapan yang saya ikut tersebut, dan saya sesat kat dalam. Itu satu. Keduanya, masuk ke dalam perkampungan yang saya waktu tu baru berumur 22-23 tahun. Tidak sangat seorang budak bandar, tidak sangat mengenali selok-belok budaya politik Melayu dan khususnya UMNO di kawasan luar bandar. Dan saya terpaksa cuba berkempen untuk pujuk orang yang tengok saya pun sebelah sengit je, untuk menyokong dan mengundi KJ. Tapi akhirnya benda itu berjaya. Jadi apabila kejayaan itu sampai pada Mac 2009, saya ingat lagi bulannya KJ, mungkin KJ pun dah lupa. Itu antara saat yang indah. And it wasn't even my victory, it was yours, but I had a small hand in it, and it was a sweet moment. Yes, thank you for that. Okay, maybe one or two last questions. Huh? In the end, it all came to this. Yeah. In the end, it came to a podcast. Ahmad Sabri Ahmad Shukri, impact to Petronas as Petros start to be gas aggregator in Sarawak. Saya rasa kalau kita ada peluang untuk bertanya dengan mana-mana pemimpin negeri Sarawak, ini antara soalan dan topik yang perlu kita bincangkan. Ada banyak soalan berkenaan dengan Sarawak ni, Syaril. Saya cuma nak bagi tahu bahawa saya rasa boleh bagi tahu sebab mungkin kita akan kita boleh kutip soalan. Ke tak nak? Tak payah kot. Kita kan mak surprise. Okay, tak payahlah. Yalah, tunggu je lah. Tapi adalah sesuatu dengan Sarawak. Yeah. One last one from you. Why not make your own party? Syaril, the question still comes up. Why not make your own party? Why go back to politics? Itu jawapan saya sekarang. Ya, sebab kita pun dah baru umumkan KS lagi semua ni. Banyak kerja lah. Ada komitmen luar. Banyak kerja di luar. So, saya rasa kita tunggulah. Wait and see first. Ada satu soalan ni, Syaril. Saya tertarik juga dengan soalan ni sebab dia berkaitan dengan kuliah. Wafi Ahmad ni tanya banyak soalan ni. Apa financial skill yang perlu ada dalam kalangan masyarakat muda hari ni? Macam mana nak membaca penyata kewangan? Dan kita dah sediakan episod yang akan datang, kuliah sekejap, kenaan dengan isu ini. Okay, Syaril? I think, good. So, bila Syaril kembali ke tanah air? InsyaAllah saya sampai balik ujung minggu ini. Alright. Safe journey. Jumpa di studio nanti. InsyaAllah. Okay.